Nang. Waalaikumsalam. Salam. Waalaikumsalam. Semua teruk. Okey, sekali lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya masih lagi teruja untuk bersama dengan anda semua dan saya harap anda turut rasa teruja bersama dengan saya. Okey, jadi jom kita zahirkan keterujaan kita supaya seronok kita dalam kelas ni. Apabila saya bilang 1, 2, 3, saya minta anda semua serentak untuk jerit nak mula. Nak mula. Nak mula. Eh, nak mula. Saya belum bilang lagi. 1, 2, 3. Nak mula. Okey, bagus. Tuan-tuan dan puan-puan, sebab utama kita tidak dapat berbual dalam bahasa Inggeris bukan kerana kita tidak boleh buat ayat dalam bahasa Inggeris. Ya, saya dengar tadi, boleh, tak masalah buat ayat. Tapi punca utama kita tidak berbual dalam bahasa Inggeris adalah kerana kita tidak pandai bertanya dalam bahasa Inggeris. Betul ke tidak? Betul. Ah, kan? Ah, jawab boleh. Jawab boleh. Ah, buat ayat pun boleh. Ah, bercerita pun boleh. Tapi tak dapat nak berbual. Sebab kemahiran untuk membentuk ayat dalam bahasa Inggeris, yang itu sebenarnya menjadi masalah utama kita tidak berbual. Okey? Ha, jadi macam mana caranya kita nak mengatasi masalah tu? Kita kena berlatih lah ya. Berlatih dan saya perbetulkan gitulah ya. Walau bagaimanapun, sebelum kita terus ke sesi ke modul itu, modul berkaitan dengan perbualan ya, bertanya dan menjawab, so, ada beberapa perkara yang saya nak kongsi tentang yang kita dah belajar pagi tadi ya. Izin ya, saya akan share screen sebentar. Jadi saya akan share screen. Mana screen saya ni? Okey, sebentar ya. Pak, screen saya Microsoft Word ya. Ini adalah file transkrip pun saya akan kongsi dengan anda, saya akan beri pada anda nanti di ujung sesi ya. Okey, jadi yang ini adalah berkaitan dengan dengan apa yang kita belajar pagi tadi. Okey, beberapa perkara, okey. Yang pertama sekali, married. Okey, jadi I am married sudah memadai. Tidak perlu nak kata I am a married man, I am a married woman. I am married dah cukup dah ya, ringkaskan ya. Lepas tu yang kedua, bila kita berbual lagi kita cakap I am married to, nama tadi Fatah apa? Fatah Amin. You. Tu Fazura kami siapa? Fatah Amin. Ah, I am married to Fatah Amin. Okay. Jadi perhatikan penggunaan to dengan with di sini ya. I am married to Fatah Amin, bukannya I am married with Fatah Amin. Salah. Okey. Tetapi I am married yang ini pula, I am married with two children. Itu betul lah, banyak orang betul. I married with two children, I married with three children. Itu betul. Tapi bila kita cakap saya berkahwin dengan orang itu, so I am married to Fatah Amin. Nama pasangan anda lah. Siapa-siapa lah. Okay. So I am married to Fatah Amin. Okay. Jadi yeah.
Yang ini pula, tengok pula masalah ni. Okey. Ha, jadi yang ini pula. Okey, yang ini. Jadi pertama sekali, ya, kita sampai sinilah saya dah kata tadi, okey. So I am married to Fatah Amin, bukannya I am married with Fatah Amin. Okey. Lepas tu kalau cerita dengan anak tu, saya dah berkahwin, saya dah berkahwin dan beranak dua, dah ada dua anak. I am married with two children. Ha, lepas tu yang kedua pula, I am married dengan I was married. Jadi jadi sekarang ni Ashraf dah meninggal dah, jadi I was married. I was married past tense, bukannya I am. Okey. Tak kisahlah meninggal ke, bercerai ke, apa ke. Kalau past tense benda tu dah berlaku, bukan benar lagi, kita gunakan past tense. Tapi sekarang ni masih benar, kita gunakan am ataupun is. Jadi salah juga, bunga is married salah, kena gunakan past tense. Bunga was married to Ashraf Sinclair. Okey. Jadi faham beza-beza ni eh? Faham eh beza-beza ni? Okey, lepas tu penggunaan on untuk menunjukkan masa ya, on in, okey, untuk menunjukkan masa. Untuk menunjukkan masa. Okey, dia nak menunjukkan masa. Okey, yang betulnya I was was tu sebab dah berlaku, saya telah dilahirkan ya, bukan I am ya. I was, okey, I was born, kalau tarikh penuh on, okey, I was born on, I was born on July 1970. I was Yakin. I was born. Hello, Ati. Yang tafsir ni, tegel ni yang betulnya berapa? Sini 1/2020, mana ada orang masuk 2020? Kan? Kita salah dia, 2018 dia masuk. Okey, jadi tengok ni ya, tengok ni. Okey, jadi penggunaan dia, ni penggunaan dia. Tengok penggunaan dia. Jadi penggunaan dia, kalau kita merujuk kepada tarikh penuh dengan hari, bulan, bulan dan juga tahun, kita gunakan on. Jangan guna in. Tapi kalau kita nak, tak nak bagi hari, bulan, tak nak. Kita nak bagi bulan je. Bulan Julai, in July. Bulan dan juga tahun, in July 1970. Tahun saja, in 1970. Tetapi kalau yang penuh tu hari, bulan, tarikh dan juga tahun, kita gunakan on. On. Okey, ada lagi ni. Ada lagi ni. Tapi kalau balik kepada harinya, pada harinya, hari Isnin, hari Selasa, Rabu dan Khamis, I was born on Monday. I was born on Tuesday. Ha, bukannya in Tuesday ke? Tak. Dia balik pada on. Ha, ini merujuk kepada hari, kepada tarikh lah, merujukkan masa ya. Ha, ada lagi. I was born
Ed. Ya, ini dah saya gabungkan banyak pula. Kalau kita bagi masa khusus, contohnya 6.34 petang, itu at. Okey, hari ini itu on. Tahun dia in. Ha, nampak? Ha, jadi, at 6.34pm, at 10am, at 9am, at 9.30. Jadi, kalau kita rujuk pada masa, masa ya, eh, jam dia, ha, jadi kita gunakan at. The meeting will be at 10:20 p.m. Dia malam pula. The meeting will be at 10:30 a.m. The meeting will be at 3:15 p.m. at. Okay. Hari on. On Monday, on Tuesday, on Wednesday, on Thursday. Lepas tu tahunnya in. In. Atau on balik. Jadi on Monday, on. Ha, tarikh itu on balik. Ha, jadi kita kena biasakan diri kita lah baru kita ingat benda ni. Biasa cakap ya. Benda tu mesti ada kesilapan. Tapi tidak mengapa. Jangan takut. Entam aja. Kebanyakan orang Malaysia pun tak tahu bezanya bila nak guna in, on dengan at. Jadi asalkan bercakap udahlah. Entam aja. Okay. Entam aja. Ya. Okay. So ini adalah penggunaan in, on dengan at. Ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan ke nak tanya? Tak ada. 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 Ya. Okey, lepas tu in, guna in ataupun at nak menunjukkan lokasi pula. Lokasi. Ya, jadi lokasi dia I was born in Ipoh. I was born in Malaysia. I was born in Perak. I was born in Kampung Bengkalan. I was born in I was born in Parit, Ponorogo. Aku ingat dulu ada kan. Kat Batu Pahat tu ada satu tempat. Ada, nama ada. Parit, ada. Ha, aku ingat. Ya. Aku pernah kat setahun aku sewa sewa rumah dekat Batu Pahat, Taman Soga. Okay. Jadi I was born in Parit, Ponorogo. Semua ni in. Semua ni in ya. Jadi jangan silap. Yang ni semua ni in. Kalau lokasi lah eh. Negara ke, negeri ke, bandar ke, kampung ke, parit ke, ceruk ke, apa ke. Itu semuanya in. In. Okay. Okay juga. I was born in a hospital. Tetapi I was born at. Okay. Okay, tengok sini. Nampak tak beza dua ayat terakhir Sabri ni? Nampak tak? Nampak. Tak spesifik. Apa yang pertama tu saya guna in. In hospital. Yang kedua tu at hospital Ipoh. Apa beza dia? Specific place. Ah, nama khusus. Nama khusus lawan nama am. Eh. Kalau nama am, in. Okay, ah, nama khusus. Kita gunakan at. Okay. Ha, jadi contohnya lagi. Okay. Ha, bunga.
Emma. Emma works in a plantation. Okay, plantation ya. Tetapi Emma works at apa nama estate korang? Bagi nama estate satu. Hulu Tirai Estate. Hulu Tirai Estate. Ah, okay. Hulu Tirai Estate. Eh? Ah, okay. Emma pula. Tukar nama lah Mira. Ini kecil nak tengok muka ni. Okay, Mira works in an estate. Ha, cantik ni contoh ni. Tapi Mira works ulu tiram. Wow. Okay, nampak tak beza di sini? Nampak. Ah, jadi kalau nampak. Kita rujuk kepada apa tu nama am, contohnya company, plantation, estate, university, school, tanpa nama dia, kita gunakan in. Tapi kalau lengkap dengan nama, kita gunakan at. Contohnya Emma works in a plantation, betul pasal plantation general eh. Tapi kalau dengan nama plantation tu Kulim Berhad, Emma works at Kulim Berhad. Mira works in an estate. Tak ada nama. Tapi kalau ada nama, Mira works at Ulu Tiram Estate. I teach in a university. I teach at University Malaya. Okay? Faham tak? Faham. Jangan silap. Okay? Ingat ni. Jadi yang ini, kalau anda menggunakan dengan betul in dengan at, maka anda telah melonjak ke tahap yang lebih tinggi. Kerana rata-rata kebanyakan daripada orang Malaysia, orang Melayu, orang Cina, orang India kat sini, memang dia bertukar-tukar penggunaan in, at, on, in, at, on, bila guna in, bila guna at, bila guna on kan. Bercampur-campur. Jadi kita kalau boleh ingatlah. Kalau ingat bagus. Tapi kalau tak boleh ingat pun, tak apa. Hentam aja. Janganlah sebab saya tak nak cakap bahasa Inggeris lah. Kenapa? Hari tu Captain Jet tengok guna in dengan at. Saya lupa lah. Tak nak cakap. Bila kita tak cakap. Jadi hentam saja. Tapi kalau sambil kita hentam saja, kita boleh perbetulkan lagi lah. Bagus. Ya. Right. Jadi ini antara contoh yang saya dah beri. Jadi anda boleh gunakan ya. Jangan lupa. Okey, ada apa-apa soalan setakat ni? Any question? Tak ada soalan. Ronnie. Kalau Mira work in estate je boleh? Macam mana? Kalau Mira work in estate saja. Working. Macam mana ayat awak? Mira work in estate sahaja. Mira work. In estate sahaja. End tu tak ada, boleh ke? Estate sahaja. Okey, jadi ada dua kesilapan kat sini. Yang pertama tu kau ni kena ada S. Dia tak boleh work aja. Works. Sebab kita merujuk kepada subjeknya adalah Mira. Lepas tu yang sini kita kena ada end. End ni nunjukkan sebuah. Okey. Jadi contoh dalam bahasa Melayu, Mira bekerja di estate. Mira bekerja di sebuah estate. Jadi kena sebuah tu. Yang sebuah tu N lah. Okey. Mira bekerja di sebuah estate. Bukannya Mira bekerja di estate. Di sebuah estate. Barulah cantik betul. Okey. Itu jawapan kepada soalan Ronin ya. Jadi dekat N perlu. Okey. Sebab nak menunjukkan sebuah estate. Lepas tu Captain. Ya, saya. Terus
previously Doraemon was asking, but now I'm asking. How about we using, if we use the name of the of a state, let's say Mira works in Melaka. Melaka is already a specific name, right? But we yang have to use in or add. Itu tak boleh. Itu kena guna in. Saya dah kata dah. Negara, negeri, bandar, pekan, kampung, parit, ceruk, semuanya kena guna in. Tetapi nama syarikat, nama hospital, nama kedai, nama bangunan, nama istana, apa je lah nama estate, ada nama khas, nama universiti, itu kena guna at. Yang ada nama. Yang kalau umum aja, contohnya universiti, hospital tak ada nama, yang itu kita gunakan in. Tapi balik kepada Melaka. Melaka adalah negeri. Jadi bila negeri itu kat sinilah. Ni. I was born in Ipoh, I was born in Perak, in Malaysia, in Kampung Pekalan, in Parit Ponorogo. Kan? In a hospital. In hospital tu lah kategori. Jadi Parit Ponorogo, Kampung Pekalan, Perak, Malaysia, Ipoh, Pekan dan sebagainya, yang itu adalah kategori in. Okay? Adakah saya telah menjawab? Okay. Thanks. Kan? Jelas lah. Saya harap jelas lah. Apa nanti saya hantar transkrip ni ya. Jadi nota kepada anda semua, nota tambahan kepada anda semua ya. Terima kasih. Ada apa-apa soalan? Saya setakat ni okey. Jadi mungkin selama ini ianya menjadi satu misteri kepada anda bila guna in dengan at dengan on kan? Betul. Jadi harapnya tak ada jadi misteri lah kan. Sebab ada kaedah dia. Okey. Tapi kita bila kita selalu guna, benda tu akan terpahat dalam minda kita, maka kita tak ada buat kesilapan lah. Kita pula boleh betulkan orang. Ya. Tapi kena selalu gunalah. Guna yang betul. Berlatih guna yang betul. Kalau berlatih guna yang salah tak terpahat pun. Yang salah tu yang terpahat dekat kepala kita. Kan? Jadi benda salah pula yang terpahat di minda kita, itu yang kita ingat pula. Lepas tu kita ingat yang betul. Bukan yang salah. Okay, jadi yang ini berkaitan dengan penggunaan in dan at untuk masa dan juga lokasi. Perkataan ini bukan preposition. Preposition ya. Okay, ada apa-apa soalan? Saya ada soalan, Hilton. Okey, Laksmana Doremi. Apa dia? Kalau ayat untuk menunjukkan dua orang, Emma and Mira work, ada S atau tidak? Tidak ada S. Okay. Yang itu tidak ada S. Okey, jadi Mira and Emma. Yang ini tidak ada S. Okey, tidak ada S. Tidak ada S. Saya buang ni. Ini tak link kita punya nama. Apa? Kerana subjeknya, maksudnya tekan end, bila aja subjeknya ada end, tak payah vaksin, tak boleh pakai bajak, tidak ada S. Okey, Laksmana Doremi? Ya, yeah, okey. Okey, jadi bezakan dua ni lah. Mira works, Mira and Emma work. Ni. Petang nanti saya tunjukkan kenapa. Okey. Tapi secara ringkas je begitu ya. Kerana yang ini ada end di sini. Okey. Ada apa-apa soalan lagi? Just to ask us, Captain. Yes. Mira and Emma is already two person. So it is a plural, right? Why don't we have the S? Because S is indicate the many, yeah? Plural, not singular. Jadi Mira dengan Emma ni adalah perkara pokok yang diceritakan oleh ayat itu. Jadi perkara pokok yang diceritakan ayat itu adalah subjek. Okey. Mira. Okey. And Emma. Emma. Perkara pokok dalam penceritaan ayat itu dipanggil sebagai subjek. Subjek ya. Okey. Okey, jadi kaedah dia bila subjek singular, subjek singular, okey, kita gabungkan dengan
kata kerja, kata kerja, okay, kata kerja dengan S. Ha, tapi kalau subjek plural, okay, kita gabungkan dengan kata kerja tanpa S. Satu S ini. Ini campur S, eh, campur S. Ini tanpa S. Jadi kita kena tahulah kalau singular tu maksudnya subjek tu campur S lah. Kira ni formula ni lah ni. Boleh lah. Okay. tapi kalau ganti nama, berhati-hati sikit ganti nama. Ganti nama, kalau kita kata are you, we, they, dah kita confuse pula. Sebab sebab kalau kita kata he singular, kata kerja tanpa S. Tapi kalau you, Ronin, you. You singular ke plural? Plural. Kita S plural lah. Eh, you singular. Awak. Aku tunjuk pada awak lah. Seorang lah. Kan dua orang. Awak gendul. Lelah, kau dengan saka. Aku kan tunjuk kau dengan saka awak. Awak. Ha, kan? Ha, jadi singular. Ha, tambah S lah. Jadi tu jadi you works. Eh, jangan. You works. Ha, jadi ganti nama lain. Ganti nama lain. Tapi subjek ya. Ha, ganti nama I, you, we, they tu tak masuk ya. Ha, jadi yang ini kalau singular, maka ditambah S kepada kata kerjanya. Sebab gabungan subjek kata kerja, subjek kata kerja. Ha, Ali makan. Ali lompat. Ha, kan? Dia kena gabung dua-dua tu. Kan? Ha, bunga, bunga makan. Ha, bunga minum. Bunga kerja. Ha, bunga kerja. Ronin tidur. Ha, kan? Ha, jadi dia kena gabung subjek dengan kata kerja. Tetapi tidak dua-duanya S. Tidak dua-duanya S. Ha, jadi kalau plural dia tak ada S. Subjek tak ada S sebab dia plural. Maka kata kerjanya, subjek dia plural ada S. Tetapi kata kerjanya pula tidak ada S. Tetapi kalau subjek dia singular, singular tidak ada S. Maka kata kerjanya ada S. Ha, jadi kalau saya nak rumuskan lagi, jadi subjek, okay, subjek singular, singular tu maksudnya tidak ada S lah, tidak ada S. Plural ni maksudnya, oh, dia pusing-pusing kan? Ah, nampak dah, aku rumuskan lagi untuk kau. Okay, contohnya nak pakai nama orang, kita pakai ni lah, kita pakai yang ada S ya. Eh? Okey, plural eh. Okey, contohnya the boy. The boy. Nah, the boy tak ada S kan? Work. Please. Okey. The boys play. Ah, pandai. The boys play. Nampak? Okey, ataupun Emma Works. Ha, boleh lah. Okay. Jadi Emma, dah. Emma plus tu tadi tu lah. Mira. Work. And Mira. Okay. Ini tidak ada S lah. Work. Okay. Faham? Okay. Got it. Okay. Got it eh? Got it. Jadi subjek ada S, kata kerja tak ada S. Subjek tak ada S, kata kerja ada S. Ah, mungkin yang kita keliru tu yang mana subjek mana kata kerja. Yes. Ah, kan? Ah, okey. Okey. Boleh ya? Okey, bagus soalan tu. Okey, ada apa-apa soalan lagi? Ada soalan lagi, guys? Doraemon ada apa ke ada soalan? Ada. Tak ada. Ah, okey. Tak ada. Jom kita berlatih lagi. Sambil berlatih cakap-cakap ni, berbual ni. Bolehlah saya selit-selitkan, saya betul-betulkan sikit ya. Tapi kena berbual lah. Beda tu kalau saya mengajar teori aja, takut apa yang berlaku nanti awak tak ingat teori. Dia kena cakap atau esok menulis, saya betulkan. Baru benda tu melekat sikit lah. InsyaAllah eh. InsyaAllah. Okay, jadi ada soalan terus bertanya. Okay, jadi untuk latihan seterusnya, kita akan berlatih untuk
bertanya dan menjawab soalan. Bertanya, jawab, tanya, jawab, tanya, jawab. Betullah. Okey. Contohnya lah. Contoh ya. Okey. Saya panggil nama. Ronin. Maksudnya yeah. Saya tanya soalan ni kepada Ronin. Okay. I Captain. Ronin. Do you own a car? Adakah anda memiliki kereta? Do you own a car? Actually, I rent a car from bank. Actually, I rent a car from the bank. Yeah. Okay, bagus. Good answer. Okay. Good answer. Okay, sekarang ni Ronin, kau panggil lah nama siapa-siapa. Abid ke, Ramli ke, Zoro ke, Vivi ke, panggil nama, lepas tu tanya soalan. Lepas tu diorang kena jawab. Terus. What kind of question, Cap? Apa-apa soalan lah. Berkaitan kehidupan, berkaitan kerja, berkaitan makanan, berkaitan apa sajalah, berkaitan politik. Apa je lah, tanya je lah. Entahnya. We like to ask. Tak payah nak you like to ask. Tak apa, macam biasa je. Panggil nama, macam biasa. Emma ataupun Vivi ataupun Jeb. Macam tu je, panggil je. Okay, P. Ramli, since when you wake up? Since when did you wake up? Woke sejak up bila awak bangun? Dah. Dah macam Ayu pun tak betul. Okay, jam berapa awak telah bangun? When did you wake up? When did you wake up? When did you wake up? Okay, jawab Ramli. I wake up at 5:30 a.m. Pagi tadi. Pagi tadi ke hari-hari? Every day. I wake up at 5:30 a.m. every day, kata. I wake up at 5:30 a.m. every day. Kalau pagi tadi? Saya telah bangun. I woke up at 5:30 a.m. Today ataupun this morning. Today. This morning eh. Hari ni ataupun pagi tadi. Jadi benda tu dah berlaku. I woke up at 5:30 this morning. Tapi hari-hari tu I wake up. Nampak? Dia bukan woke tapi wake. I wake up at 5:30 every day. Every day. Okay, bagus. Ramli, kau pula. Pilih lah. Entah, tanya orang. Nak tanya Zoro. Ayah tak tanya Zoro. Panggil nama dia. Zoro. Panggil dia. Zoro. Where are you now? Where are you now? I am at my house. I am at home. Ataupun at I my am house. At home. Okay, now. I'm at home now, kata. I at home now. I'm at home now. I am at home now. Ya, pandai. Okay, Zoro tanya. Pilih orang. Good. Okay. Saya nak tanya soalan. Ya, boleh, saya Laksamana. Kalau jawab, I'm in my house. In. I'm in my house now. Boleh? Boleh. In my house, tapi kalau home, at home. Oh. Kalau rumah dalam bahasa Melayu kita tak ada, kita rumah aja, tak ada beza house dengan home ya. Tapi kalau home kita gunakan I'm at home. Kalau rumah I'm in my house now. Kalau home I'm at my home now pun boleh juga. Tapi home mesti gabungkan dengan at, tapi rumah in. At my home tak boleh. Boleh, boleh. At my home boleh. My home. I'm at home, I'm at my home, boleh. Asalkan home. Tapi house, jangan kata I'm at house ataupun at my house, tak? I'm in my house. In. Okay, itu beza dia lah ke mana. Okay, Roro,
Terus tak? Pilih orang entah pula tanya. Bas. Yes, apa? Yes. Bas. How are you? I'm fine, thank you. Itu ke soalan awak? Senang. Lepas ni, anda tidak dibenarkan lagi bertanya soalan how are you? Okay. Okay, Bas. Bas, yes. Awak pula soalan dah pilih. Oh, I need to choose. I like Afizi lah. Shrek. Shrek. Hello, Shrek. Hi, Buzz. How about your side business? How is your side business? Okay, how is your side business? No job lah, bro. My side business is not doing well. It's not doing well. Tak apa bagus lah. Not doing well, ya. Yeah? My side business is not doing well. Okay. Shrek, kau pula tanya. Doraemon, jawab. Where are you? Yes, saya. Yes. I'm fine. Who are you? Who are you? Apa soalannya? Check. What's your breakfast today? Huh? Breakfast. Yelah, apa soalannya? Lain sekali. What breakfast today? What do you eat? What? Benda tu dah berlaku. What did you eat for breakfast? What did you eat for breakfast? Okay, jawab. Today I eat one chicken. Benda tu dah berlaku lah. Eggs. Today I ate one fried chicken. Fried chicken. Kau makan seekor ayam. Sampul lah. Betul ke ni aku dengar ni? Ha? Betul ke aku dengar ni kau makan seekor ayam? One type chicken. One type? I ate a piece of fried chicken. Seketul. A piece. Sama juga maksudnya. Saya makan satu ayam. Saya makan seketul ayam. Kan? Satu ayam kau. Betul lah satu ayam kan? I ate a piece of fried chicken. Okay, a piece, seketul. Bukannya a fried chicken, ya? Yeah? Okay, Doraemon, kau pula bertanya. Pilihlah siapa-siapa yang ada ni. Upin ke, Azura ke, Elsa ke, Mira ke, Jeb ke. Entah macam je, cepat. Abit Liu, okay. Yes, Doraemon. You. Yes. When you go past PKP. Huh? Apa dia? Huh? When you going? Thank you. Going apa? Pas. Apa tu pas tu? Bahasa Melayu tu apa? Lepas. Ya Allah, lepas. Where do you plan to? Ke mana anda rancang nak pergi selepas PKP? Where do you plan to go after PKP? Where do you plan to go after PKP?
PKP. Plan apa? Where do you plan to go after PKP? Where do you plan after? Where you plan go after the PKP? Oh, where do you plan to go after PKP? Tiga bahagian. Where do you plan to go after PKP? Ah, okay, cuba. Alright, where do you plan after the PKP? Mia pergi hilang, tak ada. Where do you plan to go after PKP? Okay. Where do you plan go after? To PKP? Go, to go. Alright, alright. Where do you plan after? Where do you plan to go after the PKP? Yes. Berpeluh cakap. Okay. Kau cakap kan siapa tadi? Suka siapa jawab ni? Abid Liu. Abid. Abid. Okay, I plan to go back to my hometown after PKP. After the PKP. Bagus Abid Liu. Okay. Abid, where is your hometown? Forgot. Dah lama tak balik, lupa kejap. Okay. Bandar Tenggara. Ini pasal kota. My hometown is. My hometown is. Bandar. Bandar Tenggara Kota Tinggi. Dekat aja. Dekat aja. Tak berani. Tak berani balik. Okay. Tak apa. Tapi dekat lah. Ingatkan mana-mana ke. Kota tinggi lah. Okay. Okay, bagus. Now, Abid, your question. Sambil-sambil lah. Ada soalan tanya lah. Apa ni? Nak tanya. Macam tadi penggunaan the, contoh after the PKP ataupun after PKP. The tu nak pakai masa bila? Okay. Sebenarnya after PKP. The ni nak menunjukkan yang khusus. Contohnya selepas PKP. The tu itu atau ini. Selepas PKP ini atau selepas PKP itu. Tapi kita hanya merujuk selepas PKP itu kalau ada beberapa PKP. Contohnya kereta itu. Bila ada banyak kereta, kereta mana? Kereta itu, the car. Okay. Jadi kalau kita benda tu tak ada banyak, satu je pun, sebenarnya tak perlu the. Okay. Jadi yang tadi tu after PKP, tak perlu after the PKP. Okay, Bibi? Okay. Okay, bagus. Okay. Siapa ni, Abid? Question. Bunga. Bunga. Saja je, pandai. Okay. Tak, Abid. Okay. Bunga, who is the person at the windows lately? Apa dia? Nak beritahu siapa orang yang dekat window tingkap tadi tu. Who was the person at the window? At the windows. Satu je, tingkap satu window. Who was the person at the window? Who was the person at the window? The person was. Orang itu adalah. The person was a Kai. A Kai? Tak, nama dia Kai. Tak payahlah. A Kai. The person was Kai. The person was Kai. Okay, bagus. The person was Kai. Okay, now Bunga, pilih lah seorang. Miss Zina ada, Emma ada, Mira ada, Luffy ada. Pilih. Elsa. Elsa. Okay, Elsa. Yes. Elsa.
Esa no video. Favorite color. Okay. Nice. Elsa. Elsa. Yes. What's your favorite color? What's your favorite color? Okay, mudah lah tu. My favorite color is red. Sebenarnya sebutan dia bukan red, red. Red, yes, red. Bukan red, red, red. Red, macam, red. Macam red. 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 My favorite color red. Is red. My favorite color is red. Wah, wow, bagus. Kelas tu, berkaya tu. Okay. Okay, Elsa. Your turn. Question. Tanyalah, panggil lah. Okay, nak bagi, siapa eh? Fazura lah. Fazura. Okay, Fazura. Fazura. Yes. Fazura. What do you do in your free time? What do you do in your free time? Good question. In my free time, I like to do cooking. Tak payah do cooking. I like cooking, ha. I like in my free time, I like cooking. Yeah, okay. Bagus tu Fazura. Okay, Fazura, pilih lagi. Good. Sorry, Kat. Yes, saya. In free time or during free time? Which is appropriate? During free time. Pasal tempoh. So, itu during. Okay. Tapi boleh juga. In my free time pun boleh jugalah. Okay, sebenarnya tidak mengapa. During my free time boleh. In my free time pun boleh. Sorry, dua-dua boleh. Okay, teruskan. Jeb sepatu. Jeb. Jep. Oi. Bagi ayam makan ke apa? Okey. Ada. Pansenai satu. Okey, kejap. Okey, Jep. Have you complete your vaccine? Yes. Have you completed your vaccines? Yeah, saya sudah. Jangan lewat Inggeris. Benar jawab. Dalam Inggeris. Yes, I have. Sudah. Yes, I have. Wah, okay. Soalan bila kau, Jeb? Soal Emma Watson. Emma Watson. Watson lah dia tu. Okay. Emma. Jawab, Emma. Ada permintaan dia. Yes, I am. Emma, what? Video. You don't like me. Emma, apa? Why you don't like me? Why you don't like me? Salah tu. Why don't you like me? Why you don't like me? Why don't you like me? Why you? Why don't you like me? Why don't like me? Why don't you like me? Why don't like you like me? Why don't you like me? Why don't you? Kenapalah awak tidak suka saya? Why don't you like me? Why don't you like me? Yeah. Bagolah awak dalam kelas. Emma jawab lah, Emma. Emma? Jawab, please. Because you are annoying. I don't like you. I don't like you because you are annoying. Annoying. Annoying.
I don't like you because you are annoying. Merimaskan. Annoying. Emma, sekali lagi. Sekali lagi. Annoying. I don't like you because you... Okay. Tak dengar tadi. I don't like you because you are annoying. Sekali lagi, Emma. Tak dengar. Sorry lah. Putus tadi. Ha. Emma? Sekali lagi, Emma. I don't like you because you are annoying. Annoying. Bukan annoying. Annoying, ya. Yeah? Okay, bagus. Emma? Okay. Soalan pula daripada Emma. Ambil kau jab. Ha. Kau ni memang merimaskan. Okay, Emma. Bibi Yusof. Bibi, Datin. Oh, Datin. Datin. Yes. Bibi Yusof. Ingat tak? There you. Yes, I'm here. Where did you bought your clothes that you are wearing? Where did you bought your clothes? Tak ada sebab perkataan did tu. Jadi kata kerjanya dalam present tense saja, ya. Kata asal, ya. So where did you buy? Where did? Telah berlaku. Where did you buy? Where did you buy? The clothes. The clothes. You are wearing now. You are wearing now. Bilang balik ayat dia. Where did you buy? Where Betul? Did you buy your clothes? That you are wearing now. Yang awak sedang pakai sekarang. Okay. Datin. I bought this dress at British India. Wah, British India. Okay. Ada lagi ke British India? Ada. Kan dah tutup ke? Ada lagi eh? Okay. Apa Wiwi Yusof ni? Who Wiwi Yusof? I tak kenal. Who is Wiwi Yusof? Kata. Okay, okay. Antilia. Ingat kau betul-betul tak kenal Wiwi Yusof. Thank you. Wiwi Yusof, the actual Wiwi Yusof, I kenal. Okay. Who I tak kenal? Okay. Antilia. It's good to know that Vivi used to buy her clothes at British India. Okay. Mira, what did you plan to do this evening? What did you plan? Apakah yang awak telah rancang nak buat petang ni? Okay. Mira. I plan to wash my hair. Basuh rambut. Mira, apa dia? Mira, mana kau Mira? Tak adalah. Datin, Mira tak adalah. Kita awak. Kau lain lah. Miss Nina lah. Miss Nina. Ulang balik soalan, Miss Nina. Miss Nina, what did you plan to do this evening? Pun tak ada. I plan to go to a playground. I plan to go to a playground this evening. Bagus. Okay, Miss Nina. Nasha Aziz. Nasha. Hi. What is the title of movie do you watch recently? What was the title? Benda dah berlaku. What was the title of the movie you watch recently? Ulang. What was the title of movie do you watch recently? Okay. What was the title of the movie you watched recently? What was the title of the movie do you watch recently? Tak payah do. What was the title?
kepada of the that movie you watch recently. That you watch recently. Okay, bagus. I watched KL Gangster movie. Yeah, gangster movie. Okay. Aaron Aziz, eh? Did you act in the movie? Yes, I am. Okay. Recently, I watched myself. Gangster. Kan? Kau pelakon sekali, kan? So, recently, I watched myself in gangster movie. Recently, I watched myself in KL Gangster Movies. Okay, Dasha. Okay, your turn. Siapa lagi eh? Apa? Kan semua dah. Ni Zoro belum? Zoro. Okay, Zoro lah. Zoro. Yes. Okay. Aku nak tanya eh? Tanya dia apa-apa. Please ask me. Aku tak tanya. Are you married now? Are you married? Yes, I am. Kau tanya balik Zoro. Yes. Why do you want to know? Tanyalah Zoro. Why do you want to know? Okay. Zoro, kau pula tanya apa belum apa eh? Apa belum lagi ni ya? Robin belum ah, Robin. Tanya Robin. Robin. Yes. Hello Robin. Yes. How much you pay for your house? How much did you pay for your house? You want to know monthly or full? Monthly. Monthly around 1,100. Monthly, I pay about 1,100 ringgit. Monthly, I pay 1,100. Kalau tepat lah. Okay. Monthly, I pay 1,100 ringgit. Kata? Monthly, I pay around 1,100 ringgit. Okay. Adakah yang belum menjawab ni? Luffy belum? Tanya Luffy. Luffy? Adakah Luffy? Tak ada. Upin. Tanya Upin. Upin. Tu tanya dia. Yes. What did you eat for your dinner yesterday? What did you eat for dinner yesterday? I ate nasi lemak on my dinner. For my dinner. I ate nasi lemak for my dinner yesterday. Oh, bagus kau. Kelas dah open. Okay, open. Ada lagi belum? Ni saya rasa ni Shrek belum. Tanya Shrek. Shrek, awak. Wait, Shrek. I'm done. Oh, dah. Kau dah benar dah? Dah. Ni Doraemon belum? Panggil Doraemon. Doraemon done. Dan. Doremi dah. Laksmana belum? Laksmana belum? Tanya Laksmana. Laksmana Doremi, what do you plan for lunch today? What do you plan for lunch today? I'm planning to eat my lunch at my house. In my house. Kau tadi tanya, ulang balik soalan kau tanya dia nak makan kat mana ke, dia makan apa? I would like to know what
What do you plan for lunch today? I'm planning my lunch to eat nasi ayam at my house. I'm planning to eat nasi lemak. Nasi ayam. I'm planning to eat nasi ayam at my house. I'm planning to eat nasi ayam. I'm planning to eat nasi ayam in my house. Okay, bagus. Okay, Laksamana. Elsa ni belum lah, saya rasa. Tanya-tanya Elsa. Elsa rasanya sudah. Zamri. Zamri, ya. Yeah. Zamri, are you there? Zamri? Are you with us? No, Zamri is my apa tu, my person in charge. No, he is excluded. Okay, ada lagi. Ramli, tanya Ramli dah belum? Luffy. Dah juga, Ramli. Luffy belum. Luffy tadi ada urgent meeting kan? Okay. So all done. Luffy ada budget meeting. Okay, kalau all done, bagus. Okay, tepukan kepada semua. Okay, jadi nampak tu, kita memang kena berlatih sebab tak lancar kita bertanya kan. Kita lebih lancar menjawab. Tapi bila bertanya tu, mulalah did ke, do ke dan sebagainya kan. Why don't why you don't like me ke, why don't you like me ke, kan, terbalik-terbalik lah apa semua tu, masalah lah. Okay, tu sebab je kita kena berlatih sikit lah. Okay, jadi sekarang ini saya nak anda pula macam tadi juga, tapi bertanya dan menjawab soalan berkaitan dengan kerja kita. Kerja. Adakah awak telah menulis laporan itu? Adakah awak dah kira sawit? Adakah awak telah melawat kilang tu? Adakah awak telah servis kereta tu, kenaan tu? Adakah awak telah baiki traktor tu? Adakah awak dah? Macam itulah. Okay. Berkaitan dengan kerja pula. Berkaitan dengan kerja kan. Adakah awak telah membaja? Adakah awak dah terima? Adakah kontraktor tu dah hantar baja? Adakah kontraktor tu dah baiki bumbung? Okay. Berkaitan kerja. Bila kontraktor tu nak datang? Bila awak nak pergi membaja? Bila awak nak beli baja? Okay. Berkaitan dengan kerja. Berkaitan kerja. Okay. Jadi, saya mula dulu. Saya nak bertanya Buzz. Yes, I am. Yes. Have you submitted your report? Yes, I have submitted my report just now. Just now, okay, bagus. Okay, Buzz. Sama lah kau. Pilih orang, tanyalah. Oh, alright. Okay, hold on. Doraemon. Okay, Doraemon pula. Yes. Doraemon. Yes. Hold on. Have you do maintenance work in our building? Have you done the maintenance work in our IV building? Okay. IV building tu dah ada nama khas pula. Yes. In our building, so IV building at IV building. Ulang ayat dia. Ulang demi soalan, sorry. Doraemon, have you done maintenance at IV building? At IV building. Okay, good. I done. Yes. Done.
Yes, I done. Yes, I have done the job. Yes, I done the job. Okay, good. Okay, good. Okay, Doraemon. Yes. Soalan. Soalan. To Shrek. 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 Yes. Shrek. For me. Yes. What you don't complete today? Apa dia? What word? Yes. You don't complete today. Apa dia soalan dia bahasa Melayu? Apa kerja yang anda belum siap lagi hari okay. ini? Okay. What job have you not completed today? What job you not completed today? What job have you not completed today? What job have you not completed today? Good. I'm not complete. I have not. Saya belum lagi. I have not completed. Complete. I have not completed. I have not completed. Cooking for lunch. Cooking for lunch. I have not completed cooking for lunch. Okay. Boleh. Okay. Teruskan. Good. Bagus. Shrek, teruskan. Wait. Jam sepatu. Hello? Jep, sepatu. Sepatu. Yeah. Woi, Jep. Mana kau? Hilang. Okey, orang lain pula. Pin. Pin, Upin. Yes. What work do you do in your department? What work do you do in your department? Bagus tu. I prepare audit report. Okay, I prepare audit reports. Ada S. I prepare audit reports. Okay, bagus. Upin, awak pula? I would like to ask Ustaz. Ustaz Abid Liu. Ustaz Abid, how many times you work in office during this PKP? How many times did you work in the office during PKP? How many times did you work in office during PKP? Actually, I work at home every day. Okay. Actually, I didn't go to the office at all. Actually, I didn't go to office at all. Because? I work from home. Every day. Every day. Okay, bagus. Okay, Abid. Bunga. Mana bunga ni? Bunga. Abid, you like bunga very much, eh? Yes. Sekarang kira. Saja je tu. He like his kakak very much, eh?
Okay. Bunga. Yeah. Have you submitted the overtime claim for driver for August? Okay, have you submitted the overtime claim for drivers for August? Have you submitted the August overtime claim for drivers? Ah, lagi bagus. I didn't submit. Ulang lagi bit. Have you submitted the August overtime claim for drivers? Have you submitted the overtime claim for drivers? For drivers for August. Adalah dah dia kata have you submitted the August overtime claim? Ha, dah tak payahlah for August lagi dah. Sekali lagi. Okay, pelan-pelan. Have you submitted the August overtime claim for drivers? Ah, dah. Bunga, jawab. Okay. Okay, I didn't submitted overtime because Kejap. Belum. Kalau belum tu kan didn't. Didn't tu tak. Belum tu haven't. I haven't submitted overtime driver for August because I'm attending for English course for today. Because I'm attending an English course today. Because I'm attending English course for today. Tak payah for today. I'm attending an English course today. I am attending English course today. Okay. Bagus. Okay, bagus Bunga. Bagus. Tepuk. Okay, Bunga. Bus. Bus again. Okay. Yeah. Do you submitted report for? Do you submitted? Have you? Habis masa. Have you? Have you submitted report audit report for this month? Have you submitted audit report for this month? Okay. My apologize. The report. Bukan my apologize. My apologies. My apologies. I've yet to finish the report. I've yet to finish the report. Okay, good. Okay, yeah. Buzz. What? Okay. I would like to ask Elsa. Yes. Okay. Elsa. Okay. As for now, what your department monitor? Huh? Apa tu? As at now, what is your department monitor? Monitor. Huh. What is your department monitoring? What is your department monitoring? Okay. Currently, we are monitoring a dairy valley project. We are monitoring a dairy valley project for a Kulim Malaysia Berhad. Okay, I see. Thank you. Okay, ada banyak ke satu ya dairy valley ni? Satu. Currently, we are monitoring the Dairy Valley project. Ulang ayat. Currently, we are monitoring the Valley Dairy project in Kulim Malaysia Berhad. At Kulim Malaysia Berhad.
Kejap Valley Dairy, kejap Dairy Valley, mana satu? Dairy Valley. Dairy Valley. Ha, ah, ni yang projek lembu susu tu eh. Ha. Okey. Ha. Okey. Panggil nama. Miss Nina lah. Miss Nina, Miss Nina. Oh, Miss Nina. Yeah. All right. Get ready. Miss Nina, have you submitted MCM report to our boss? No, I haven't submitted. I haven't submit MCM report to our boss. I haven't submitted. I haven't submitted MCM report to our boss. Alright. Elsa cakap you better hurry up. Kata. Better hurry up. Okay, you do. Okay, Miss Emma Watson. Emma Watson. Yeah, okay, Emma Watson. Hi. Hi. Are you ready for the next task? Are you ready for the next task? Ulang balik. Are you ready for yes, the next task? Yes, I do. I do lah. Yes, I am. Yes, I'm ready. Yes, I am. Yes, I am ataupun yes, I'm ready kata. Yes, I'm ready. Hmm. Okay. Okay, bagus. Emma? I want to ask Nasha Aziz. Nasha. Okay, Nasha. Hi. Okay, did you prepare a candidate listing for the next interview? I know. Maksudnya, adakah awak sudah menyediakan? Have you? Bukan did. Have you? Dia beza dengar. Adakah awak sudah makan? Have you eaten? Adakah awak telah makan? Did you eat? Adakah awak telah makan nasi goreng semalam? Did you eat nasi goreng yesterday? Adakah awak sudah makan? Have you eaten? Ha, jadi ini nak tanya adakah awak telah menyediakan ataupun sudahkah awak menyediakan? Biasa lebih pada awak menyediakan. Sudahkan kan? Sudahkah tu have. Have you prepared? Have you prepared candidate listing for the next interview? Ah, okay, good. Yes, I am. I already prepared the... I have already prepared. I have already prepared the summary yesterday. Bukan the. Dia prepare tu ada D. Have you? I have already prepared. Oh, the. I have already prepared. Good. The summary yesterday. Ah. Okay, bagus. Okay, next. Bibi Yusof. Vivi Yusof, Vivi. Yes. Can you give me the info for the incoming event? Can you give me the info for the incoming event? Currently. We are having the Kulim 88 campaign. Okay. Dia upcoming Soalan lagi sekali Nasha. Okay. Can you give me the info about the upcoming program? Okay. Sorry.
Yang itu soalan ya, bolehkah awak memberi? Bolehkah awak memberi maklumat? Jawapan dia ya. Bolehkah awak makan? Ya. Yeah. Okay. Bolehkah awak buat? Ya. Yeah. Boleh. Awak tanya can tu, boleh. Ha, okay, jadi soalan dia, can you give me the info? Okay, tengok tanya siapa? Tanya Vivi eh? Ya, Vivi. Jadi Vivi so... jawab. Jawablah Vivi. Yes, kata. Yes. Yes, I can. Okay. Yes, I can. Jadi kalau nak minta, okay, could you please atau can you please give me? Bukan okay. Can you give? Can you please give me? Can you please give me the info about the upcoming program? For the upcoming program, we will launch the logo event on this upcoming 25th August 2021. Tak payahlah, in this upcoming we will launch the logo, we will launch our logo on 25th August. Macam tu kan? We will launch our logo on 25th August. Okay, mudah macam tu ya. Okay, Vivi. Robin, what task are you currently doing? I'm preparing my upcoming audit visit. I'm preparing for my next visit. Okay, ataupun for my next audit. Okay. Your question next. Who else haven't answered? Aku rasa yeah. Mira belum. Cik tanya Mira. Adakah Mira? Mira Ramli? Mira is here. Okay, Mira. Okay, tanya Mira. Mira, currently what your task job? What is your current task job? What is my current task job? Tanya task je lah. What is your current task? What is your current task? Currently, I'm in the midst of preparing my presentation to my boss. Wow, bagus. Okay, next. Siapa belum lagi? So, rasa Robin belum. Robin dah ke? Robin atau Doraemon? Robin just now. Robin yang soal saya. Doraemon. I done. Done ready. Okay. Fazura dah? Fazura belum? Okay. Fazura, did you participate in our Kulim campaign for the hashtag Kulim88? Wow, susah. Sorry, the question again. Fazura, did you participate in our Kulim campaign for the hashtag Kulim88? No, I haven't. Apa haven't pula? Saya belum. Ke saya tidak? Belum. I haven't lah. Belum. I didn't participate In the campaign. I didn't participate in the campaign. Bezakan didn't dengan haven't ya. Haven't tu belum. Saya belum makan. I haven't eaten. Saya tak makan. I don't eat. Okay, Fazura, terus. Tak ada siapa pula. Luffy dari tadi. Aku rasa dia on, lepas tu dia pergi bagi ayam makan. Ada tu ha. Kan? Ramli. Ada tak Ramli?
Ramli. Ramli. Ah, Ramli ada tak Ramli? Hello. Ah, ada tu hello. Ah, okey, okey Ramli. Kita buat sampai 12.45 ya. Sekejap lagi. Ada. Okey Ramli. Have you register me for the English course tomorrow? Have you registered the D? Have you registered me for the English course tomorrow? Ramli? Hilang. Kau tanya siapa Fazura? I ask him whether he has registered me for the course. Yes. He has gone missing. He has disappeared. But I saw him at the video now. No. Ramli. Maybe he got trouble with his line. He has left our group. He left already. So so maybe you can ask another one. Doraemon, maybe. Hey, I done. Dah jawab belum? Dah ready. Robin, dah. Shrek, dah. Semua dah. Laksamana belum? Laksamana. Tanya Laksamana. Tanya Laksamana. Okay, Laksamana. Have you registered me for the English course tomorrow? Good. I think you asked the wrong person. I think you have asked. I think you have asked the wrong person. Yeah. I am the canteen operator. Yes, I'm a canteen operator. I think you must ask to P. Ramli. You must ask P. Ramli. Or you should ask P. Ramli. You should ask P. Ramli. Not me. Not me. Okay. Okay, bagus. Rasa dah habis tadi kan. Rasa dah habis dah dua pusingan ni. Ramli dah balik dah. Kau tanya Ramli tu. Ramli dah balik dah. Laksamana, kau tanya Ramli. Ramli? Are you there? Ramli? Hello? Ramli? Who is Ramli? HR eh? Tu P. Ramli. Dah lah, tanya. P. Ramli? Are you there? Hello? P. Ramli? Where did you go just now? Our boss looking you. Looking you? Our boss was looking for you. Our boss was looking for you. Ramli. Hi Ramli. Ramli. Clear. Ramli, jaga alamak. You go for lunch already? I went fishing. Okay, line di. Oh, Ramli chat problem. Line problem. Okay. Ronin dah, Ronin. Have you done, Ronin? Can't hear you. Tak dengar. No chat, no chat. No one ask me. Okay lah. Laksamana. Kau tanya Ronin lah. Tanya Ronin. Ronin? Yeah. I'm here. Which estate do you visit last month? Several estates. Got several estates I visited last month. I visited several estates. Oh, sorry. I visited several estates. Partially in Segamat area. Mostly in Segamat area. Mostly. In Segamat area. Okay, dah habis dah semua dah. Okay, jadi 12.50 kita lihat sekarang. Captain. Ya, saya. Nak tanya yang tadi, yang masa kempen hashtag Kulim88 tu, tadi kata didn't tak boleh pakai kan? Haven. Apa soalan dia tadi? Balik pada soalan.
nak kata yang I didn't participate tu. I didn't participate dengan I haven't participate. Tapi nah, kalau kita macam plan to participate but not yet participate, boleh pakai haven't kan? Ke? Itu registered. I haven't registered. Belum lagi mendaftar. Participate. Ah, participate haven. Tak? Participate tu didn't lah. Saya tidak didn't, tidak melibatkan diri atau tidak tidak pergi. Tidak hadir. Oh, participate tak boleh pakai dengan haven. Bukan, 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 bukan. Bukan. Participate tu untuk yang khusus tadi tu. Hmm. Ya. Benda tu, benda yang kita, yang saya kata tadi tu apa? Soalan dia, balik pada soalan dulu. Apa soalan dia? Soalan saya ke tadi? Soalan apa? Saya punya soalan tadi, did you participate in our Kulim campaign for the hashtag #KulimATH? Did you? Adakah awak telah menyertai? Oh, okay. Kalau ditanya have you, baru jawab I haven't. Macam tu eh? Ah, yelah. Tapi tapi kena tengok jugalah. Konteks dia jugalah kan. Tapi yang ini dia tanya. Tadi Mira tanya, adakah awak telah menyertai? Ya, tidak. Saya tidak menyertai. Okay, I didn't participate. Okay. Tapi kalau misalnya benda tu dah habis dah event tu. Tapi kalau katakan event tu masih berlangsung lagi, nak tanya adakah awak telah pergi ataupun sudahkah awak pergi? Dan kita kata have you participated? Maksudnya the subject tu benda dah lepas kena guna have lah. Pasal kalau kita tanya adakah awak sudah menyertai? Kalau benda tu tutup, macam mana dia nak menyertai lagi dah? Tak boleh kan? Heaven lah. Itu tanya, benda tu dah habis. Awak pergi tak hari tu? Kan? Jawapannya, no. I didn't participate. Tapi kalau benda tu masih lagi berlangsung, kita boleh tanyalah. Have you participated? No, I haven't participated. Belum lagi. Maksudnya dia boleh lah nak pergi. Tapi kalau benda tu dah habis, tak boleh lah tanya I haven't participated. Macam mana nak? Saya belum pergi. Belum apa? Benda tu dah habis. Dah tamat. So have ni maksudnya sudahkah? Sudahkah? Kalau belum boleh. Sudahkah? Tapi kalau benda tu dah habis dah, tak boleh nak buat pun tak boleh lah. Kita tanya did. Did you go? Did you travel? Kan? Yeah. Jadi yang itu kita gunakan have ataupun has bila kita nak tanya sudahkah awak buat ini, sudahkah awak buat itu. Contohnya submit report. Have you submitted the report? No, I haven't. Then you better hurry up because the deadline is at 5 p.m. Tapi did you submit the report yesterday? Jangan kata have you submitted the report yesterday. Did you submit the report yesterday? Adakah awak telah menghantar laporan itu semalam? Jadi kalau dia tak buat pun dia tak boleh buat dah. Pasal benda tu semalam kan? So did you submit your report yesterday? Have you submitted your report? Lagi tanya-tanya. Ya, saya. Nak tanya, apa words yang sesuai kalau kita dalam nak buat email? Should dengan can. Should dengan can. Should dengan can. Bagi ayat. Should you submit to us the information? Macam kita. Should ni maksudnya jika ni. Oh, jika eh. Jika. Should you submit your order by 3 p.m. we would send
the fertilizer to you tomorrow morning. Itu jika anda telah, jika anda buat pesanan ataupun mengantar pesanan sebelum jam 3, maka kami akan mengantar baju itu kepada awak esok pagi. Jadi yang ini should. Macam mana ayat dia lagi? Kejap eh. Could you? Pun boleh juga tu, could you. Macam confused dengan penggunaan should dengan can. Could. Masa bila nak guna could, masa bila. Betul. Should. Tu bolehkah? Could you submit the order now? Ataupun your order lah. Samakan, selaraskan. Could you submit your order now? On my phone. She said. Kuat sikit baca. Could you submit? Could you submit your order now? We are waiting to load the fertilizer in the farm. Dapat, dapat beza. Satu, could ni bolehkah? Should ataupun patut. Jadi apa beza lah? You should report. Okay, you should report the accident. Kuat sikit aja. You could. Yes. Awak patut melaporkan. You could report awak. Boleh melaporkan. Patut ni arahan lah. Okay, jadi. Tengok. Beza dia, okay? Thank you. Bye. Thank you, teacher. Mr. Jack, betul tak kalau ayat ni? Should there be any additional information required by Jacob? Blah, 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 blah. Should there be any additional information required? Additional information required by Jacob. Betul tak penggunaan Jacob? Okay, please do not hesitate to contact us. Okay, should there be any additional information required? Betul tak? Betul kan? Itu dengan segi satu, betul tak kalau do ini let. Maksud, ini pun maksud dia jika juga ni. Itu jika lah, betul lah kan? Jika je. Dengan do let us know, should you require, betul lah kan? Mana? Lagi ni. Satu ayat. Ha? Do let us know. Should you. Betul. Jika awak, betul kan? Do let us know if pun boleh. Should pun boleh. Should. If required. Additional. Boleh juga. Do let us know if you need additional information. Do let us know should you need additional information. Duduk boleh? Boleh lah duduk kan. Jika juga maksud dia. Okay. Ni pun jika juga ni. If pun boleh juga. Okay. Jadi tengok konteks tu. Saya kata konteks dia. Yang ada konteks tu lah. Konteks ni. Awak patut melaporkan. You should report the accident. Itu patut. Kan? Jadi itu jika.
Shoot pun boleh, if pun boleh. Kan? Could ni boleh. Tu tadi tu ada siapa soalan tadi? Could you give me the information? Jawapan dia yes. Kan? Sebab boleh kan. Sebab dia bukan minta. Dia tanya, boleh tak awak bagi? Boleh. Yes. Kan? Jadi kalau dia nak minta, okay, could you please provide or could you please give? Itu baru dalam bentuk minta maklumat tu. Bukannya bolehkah awak memberi? Jawapan dia boleh lah kan? Ataupun tak boleh. Yeah. Okay. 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 Okay, jadi masa dah pukul 1. Kesian korang lambat pula habis ni kan. Okay. Jadi masa dah pukul 1. So kita rehat sampai jam 2.30 ya. Kita rehat sampai jam 2.30. Cukup masa untuk kita membaja pokok dan kita buat brownie, buat pruning. Kan? nak survey? Survey pagi ni belum survey lagi kan? Betul Abbas? Betul. Belum survey kan? Belum survey lagi. Macam ada berapa minyak kan? Lah. Okey, jadi cukup masa lah. Okey, cukup masa untuk buat apa-apa yang kita perlu buat dan juga untuk kita solat Zuhur. Lepas tu jam 2.30 nanti kita akan balik bersama ya. Okey, okay. Sekarang ni seronok tak belajar dengan saya? Seronok sangat. Terbaik. Seronok kan? Dah banyak belajar? Habis eh. Nanti petang nanti kita akan belajar lagi. Jadi kita rehat. Okay, on microphone semua. Apabila saya bilang 1, 2, 3, sama-sama kita jerit hungry. Sampai jam 2.30. We will meet again at 2:30. Okay, bunga. Bye. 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 Mana budak kecil tu? Tengoklah muka dia. Mana budak tu? Hi. What is your name? Hi. Shakir. Shakir, are you hungry? Shakir, bye. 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 Bye.